Assalamualaikum, selamat pagi. Sebelum saya kenalkan produk ini, saya sebenarnya ada unsur asma, batuk. Awal pagi memang turun batuk saya pun tak tahu macam mana. And then sehingga di kedai kawan, jumpa dengan abang ni lah, dia beritahu suruh saya cuba satu sachet ni. Saya cuba satu sachet ni sahaja, saya punya batuk hilang dalam masa lebih kurang 15 minit. And then asma saya tidak menjadi. Alhamdulillah. Sekarang ni saya cuba ambil satu produk lagi. Alhamdulillah. Terima kasih Abang Dalan kerana memperkenalkan saya produk ni. All the best. Dan lorang mau sehat, jom cuba.